Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata kerajaan akan mengambil pendekatan secara holistik dalam menangani isu pengangguran dan kebolehpasaran melibatkan belia di negara ini. Kerajaan melalui Kementerian Komunikasi dan Digital serta Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia komited untuk meningkatkan pelaburan asing melalui insentif penerbitan filem dan perjanjian produksi antarabangsa dengan negara seperti China, Korea Selatan dan Indonesia. Kerajaan akan membawa dan meminda rang undang-undang umur penghantar makanan PHLIN daripada 21 tahun kepada 18 tahun di Dewan Rakyat bagi membolehkan PHLIN yang berusia 18 tahun boleh mendapatkan lesen kenderaan barangan GDL. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.